Hai, selamat datang ke channel How To. Hari ini kami akan cek scammer secara online. Untuk bab yang pertama, kita akan download aplikasi Cek Scammer daripada PDRM. Aplikasi ini adalah aplikasi rasmi daripada PDRM dan boleh di-download percuma daripada Google Play Store ataupun Android App Store. Okey, lepas kita sudah download dan install, kita boleh start menggunakan aplikasi ini. Aplikasi ini amat mudah digunakan, anda tidak perlu sign up. Sebelum membuat deal secara online, kamu boleh membuat semakan dengan aplikasi ini. Ada dua semakan, iaitu semakan akaun bank dengan semakan nombor telefon. Pada pendapat saya, semakan ini adalah berdasarkan pangkalan data scammer daripada PDRM. Okey, mari kita cuba membuat semakan dengan aplikasi semak tipu. Kita akan masukkan satu akaun bank penipu daripada saudara di internet. Okey, nampaknya tiada rekod untuk bank akaun ini, tapi kita boleh nampak banyak pencarian telah dibuat untuk bank akaun ini. Pada pendapat saya, mungkin PDRM hanya menyenaraikan nombor bank akaun yang telah disabit kesalahan. Oleh itu, tiada rekod tidak bermakna nombor ini bukan kepunyaan scammer. Okey, sekarang saya akan menggunakan satu cara lagi untuk cek sama ada nombor telefon ataupun nombor bank ini adalah scammer atau tidak. Okey, untuk langkah pertama kami akan load pencarian Google. Okey, kami akan masukkan nombor bank yang sama ke dalam pencarian Google. Okey, dengan cara ini kamu juga boleh masukkan butil-butil lain seperti nombor telefon, nama syarikat, nombor kad pengenalan ataupun nama di kad pengenalan. Okey, Google akan keluar result untuk pencarian akaun bank. Kita boleh masukkan lagi satu keyword scam untuk menempatkan pencarian kita. Daripada result Google search ini, kita boleh tahu yang akaun bank ini adalah kepunyaan scammer. So kita scroll, nampaknya orang ini dia sudah scam banyak orang. Untuk akaun yang tiada result tidak bermakna itu bukan kepunyaan scammer, ya. So anda selalu kena berhati-hati semasa membuat pembelian atau penjualan secara online. Sila like dan subscribe jika video ini membantu anda semua.